Okey, kita tengok 3.2 injection control parameter. So ada beberapa parameter yang kita perlu tengok lah. Sebenarnya banyak. So jadi untuk kita punya syllabus kita hanya fokus kepada beberapa lah. Kalau ikutkan dekat controller tu macam-macam parameter lah. So secara teorinya kita akan fokus kepada yang ada dalam slide ni. So kita tengok yang first adalah apa ni, injection speed. Injection speed normally high injection speed are used when molding polypropylene and copolymer because fast filling results in a relatively uniform temperature of the material as it fills cavity. Jadi injection speed ni yang dalam nota ni korang baca lah. So saya explain sikit injection speed. So injection speed ni adalah masa skru tu nak tolak molten plastik ke dalam apa ni, core and cavity of the mold. So kat situ kita control lah sama ada berapa masa yang kita nak. So injection speed ni bergantung kepada, antaranya adalah bergantung kepada material itu sendiri. So ada setengah material kita perlu cepat sebab dia cepat keras. Ada yang bergantung kepada how complex the part. Jadi kalau contoh banyak part yang kompleks, kita tak boleh laju sangat. Sebab apa? Nanti kalau laju sangat, speed tu dimasuk cepat sangat, takut dia tak sempat mengalir ke part-part yang kompleks. So dia kalau cepat sangat, dia mungkin terus kepada laluan yang senang. So laluan yang orang kata berliku-liku tu dia tak sempat nak masuk sebab kalau cepat sangat. So cara yang terbaik adalah kita masuk slow sikit lah. Slow supaya flow tu boleh complete memenuhi semua ruang yang ada. Jadi contoh ke sini cakap reduce injection speed to control the uniformity of the flow and maintain a good surface finish when part with thick cross section are molded with small gauge. So sebenarnya banyak faktor. Hopefully korang dapat faham bila baca ada term-term yang kita gunakan ni. Contohnya kat sini maksudnya bila injection speed tu kita kena reduce untuk, macam saya cakap tadi, untuk kita control the uniformity of the flow and maintain good surface. Macam saya cakap tadi, kalau kita laju sangat, so dia masuk tak sekata, dia nak memenuhi ruang tu, dia tak sekata. Jadi kalau part yang tak kompleks tak apa. Kalau part yang kompleks, banyak profile, banyak texture kan, sebab banyak dia punya overhang semua tu. Itu kita kena, dia tak laju sangat lah. Lagi satu, dia tu speed ni tengok juga kepada thickness, how thick the kita punya part. Jadi kalau contoh part yang ultra thin maksudnya part yang tipis. Part yang tipis kita kena laju pula. Sebab kalau kita slow, contoh kalau kita slow dalam proses, kalau slow sangat untuk part yang nipis ni, masa dia mengalir tu dia dah keras. Belum sempat habis, dia masuk daripada depan menuju ke belakang kan, nak penuhi ruang yang dalam tu. Belum sempat sampai belakang dah keras.
sebab dia nipis. Dia bergantung kepada keadaan. Okay, boleh dapat faham dan dapat imagine apa yang saya nak sampaikan dalam injection speed. Dan antara lain adalah injection pressure. Injection pressure should be maintained at the minimum level required to fill the mold. Injection pressure ni adalah sebenarnya adalah setting pada screw tadi. Setting pada screw. Dia punya rate tu mesti sesuai lah dengan keperluan keadaan pada mold, material, pada part, pada capacity mesin dan sebagainya lah. So, korang boleh baca kat sini. Molding shrinkage may be reduced and sink mark minimized by increase the injection pressure. Shrinkage ni pengecutan. Sink mark ni adalah nanti kita akan belajar dalam chapter keberapa pasal sink mark. Jadi maksudnya contoh ini satu part. Ini satu part. Jadilah partnya. Dia masuk sini. Dia masuk mold sini. So dia akan mengalir. Dia punya molten akan mengalir. Dia pump dia temu kat sini. Dia bertemu sini. Boleh bayangkan bila kita inject, dia mengalir dua-dua ni, dia akan temu kat sini. Kat sini. So kesan pertemuan dekat ujung ni kita panggil sink mark. Jadi kat sini nak bagi tahu antaranya adalah sink mark. Mold shrinkage maknanya bila part ni dah cure, dah sejuk, dia mungkin akan berlaku sedikit pengecutan lah. Itu shrinkage. Mula-mula memang masa panas penuh lah memenuhi ruang. So bila dah sejuk sikit, dia akan kecut sikit. Jadi nak kontrol benda-benda ni, injection pressure juga memainkan peranan lah. Jadi injection pressure juga kalau dia terlebih, kalau dia terlebih, saya buat double screen ni, so dia tak nak masuk ke ni sini, tak jumpa. Okey. Semula. Okey, kalau contohnya kalau injection pressure ni, kalau dia terlebih pun mungkin maknanya dia kita tekan dia terlalu lebih, takut nak keluar nanti dia susah pula. Cause difficulty in injecting the piece from the mold and warpage of the solid in solution section. Boleh faham Contohnya kalau pressure tu terlalu kuat, so tekanan kepada part tu mungkin lebih kuat. Jadi bila nak eject tu lebih susah. Itu lebih susah sangkut ke apa kan. Tapi however lah, kita boleh cakap changes in injection pressure do not significantly affect the impact strength of molded part. So kat sini cakap injection pressure tak memberi kesan yang
besar lah, bukan satu significant factor lah terhadap strength ataupun kekuatan suatu part. Seterusnya adalah control parameter yang penting adalah clamping pressure. Clamping pressure ni bila situasi, bila berlakunya clamping so bila mold tertutup, molten plastik akan diinjek masuk ke dalam core and cavity. So dalam masa dia nak injek tu, clamping force akan dikenakan kepada mold supaya tidak berlakunya, supaya molten plastik tu boleh diinjek lah. Kalau tidak dikenakan clamping, kalau saya sketch sikit untuk option. So ni mold block. So kat dalam ni adalah kita punya core and cavity kan. So mold dia masuk ke sini, plastik masuk sini, memenuhi sini kan, memenuhi sini. Jadi masa proses tu kita kena clamp lah. Dua mold block, mold plate ni bercantum, kita kena clamp, kenakan force lah, clamping ataupun kita panggil clamping pressure. Jadi clamping ni penting supaya proses masa injecting tu proses dia tak leaking. Salah satunya sebab dia tak leaking. Sekejap Okay, jadi clamping pressure, dalam clamping pressure juga kita tengok ayat dia, the pressure transmit to the mold cavity depend primarily on the type of injection unit used. Jadi berapa banyak pressure yang kita boleh gunakan untuk proses ke atas mold cavity ni bergantung kepada jenis type of injection ni lah, bergantung kepada berapa banyak, berapa besar tarnish. Saya sebut tarnish dulu, ingat tak? Tarnish, bukan tarnish. Berapa banyak tan yang kita guna, size mesin lah sebenarnya cerita. Depend on type of injection molding use. So jadi kalau dia punya capacity ataupun tarnish mold tu besar, so clamping pressure tu boleh kita besar lah kita kenakan. Dan restriction kepada pressure ni, benda-benda yang boleh memberikan kesan lah kepada clamping ni antaranya adalah nozzle, runner system, gate. Benda ni memberi halangan lah kepada pressure tu. So kita kena tengok kalau nozzle dia kecil, so pressure dia kena besar lah. Runner system, kalau runner tu kecil, so of course bila surface kecil, pressure jadi besar kan. So benda ni memberi pressure kepada sistem tu. Okay. Benda ni yang disebutkan ni akan memberi kesan kepada pressure yang akan dikenakan ke dalam mold tersebut lah. Antara lain juga adalah mat temperature. Mat temperature ni secara ringkasnya dia bergantung kepada material yang digunakan lah. Berbeza sesuatu material, of course dia punya mat temperature akan berbeza lah. Dan dia akan beri kesan juga kepada kekuatan suatu part.
Yang lain mole temperature. Mole temperature juga kita kena ambil kira dalam injection, dalam PIM proses. Dan apa yang paling orang kata kritikal pada mole temperature ni adalah dia punya cycle time lah. Maksudnya bila mole tu panas, of course dia perlu disejukkan dulu sebelum dia diinjek, part tu diinjek kan. Apa diinjek masuk dalam mole. Okay, ni contoh part ni mole. So dia injek masuk dalam mole, injek masuk. Ingat tadi tak ada cooling ni. Ada cooling masuk, cooling ni cooling channel lah. Air masuk, air keluar. Sini pun bahkan mungkin ada air masuk, air keluar. Sini ada air masuk, air keluar. So sebab apa ada air masuk, air keluar? Sebab dia nak control mole temperature ni sebab ada supaya tidak terlalu panas ataupun untuk mempercepatkan proses penyejukan yang berlaku kepada injektor part ni. Maknanya kalau mole tu sejuk, part tu cepat sejuk lah. Bila part tu cepat sejuk, barulah mole ni boleh terbuka. So maknanya maksudnya cycle time ni daripada start mole tu masuk sampailah dia nak inject. So, nak inject, apa syarat dia inject? Dia kena sejuk. Itu maksud mole temperature memberi kesan yang besar lah kepada cycle time. Okay, jumpa next video.